Hey guys, Assalamualaikum. Kita kembali lagi dalam segmen unboxing. Okay, so sejak akhir-akhir ni aku nampak Xiaomi dia bukan main mengganas sekarang ni, sebab smartphone diorang apa yang diorang keluar ni, contoh yang terdekat kita boleh tengok pada Poco X3 Pro. Harga dia bukan main murah, tapi dia sampai lagi yang khas untuk gaming, iaitu kira anak-anak Xiaomi lah ni kan. Iaitu kita ada Blackshark 4 ataupun Blackshark 4. Aku pelik kat sini, kebiasaannya untuk Chinese smartphone maker ni, korang tahu kan, Chinese dia takkan suka untuk nombor 4 tu. So apa lagi guys, jom kita tengok apa yang menarik sangat pasal Blackshark 4 ni. Alright guys, macam biasa spek dekat tangan aku ni, aku harap yang Blackshark hantar dekat kita orang ni adalah spek yang tertinggi, iaitu kita ada 8GB RAM dengan 128GB dan juga menyokong untuk HDR10+. Okey, dekat belakang ni kalau korang nampak lah kan, nombor dia kecil je sebenarnya. Okey, dan dia punya kotak ni kat sini dia ada tunjuk kat sini high resolution. Lepas tu kita ada Blackshark. Dah, itu je lah. Okey, jomlah kita tengok apa yang best sangat kan pasal Blackshark 4 ni. Dan dekat depan ni dia ada tulis Xiao Shu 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 Shu. Aku tak tahulah sebab aku tak belajar untuk Mandarin ataupun Chinese word kan. So kat sini korang pun dah agakkan ini merupakan China set, bukan Malaysian set ataupun global set. Okey, so dalam ni korang akan dapat macam biasa, kita ada SIM ejector tu. Lepas tu dalam ni dia akan bagi casing. Casing dekat sini dia bukan silicone case, dia adalah hard case yang agak keras. Kat sini dia tulis BS02 protection. Dia macam transparent, macam sinar kat sini. Okay, so ini dia. Dalam ni kita tengok Blackshark 4 ni. So ini dia lah. Okay, dan kertas dalam ni dia tunjuk kat sini, iaitu kita ada skrin yang berukuran 6.67 inci AMOLED menggunakan Snapdragon 870. Lepas tu kita ada 120 watt charging. Kalau kita tengok sebelum ni, pada Blackshark 3 dia menggunakan 65 watt je. Dan pada Blackshark 4 ni 120 watt. Nampak ni kat sini pun dia dah tunjuk 120 watt kat sini. 120 watt. Makin lama bukan main laju charger sekarang, bukan main besar watt dia. Dan kau nampak ni, ini merupakan kepala China. Okey. Color orange lah sekarang. Aku je baru tahu. Nampak ni, dia ada color orange kat sini. USB Type A ke USB-C. Dalam kotak kosong dah. So itu je lah apa yang korang akan dapat kalau korang beli Blackshark 4. Aku tak sure kalau korang beli untuk global version nya, mungkin dia ada lain sedikit pada kotak global version. Aku rasa sama je tu. Alright, so ini dia design bagi Blackshark 4. Ganas kan. Kalau aku gerak-gerakkan cahaya ni, dia macam ada hologram ke apa ni kan. Belakang ni macam ada V. Dan dekat belakang ni, apa yang aku perasan dekat sini, dia punya design agak minimalis sedikit kalau kita nak comparekan pada Blackshark 3. Pada Blackshark 3, dekat panel belakang ni macam ganas gila. Kalau orang daripada jauh kan, orang tu angkat phone macam ni ke, tu phone gaming tu. Okey, tak percaya. Okey, ini dia. Kita ada Blackshark 3. Alright, so ini Blackshark 3 dan ini Blackshark 4. Korang comparekan dia punya design tu. Lain macam sikit kan. Untuk design Blackshark 4 ni dia macam lebih minimalis sedikit. Mungkin Blackshark nak targetkan mana-mana pengguna untuk Blackshark ni, dia sesuai digunakan untuk golongan profesional ke, gamers ke. So instead of dia memfokuskan lebih kepada gamers, why not dia buat dekat tengah-tengah. So orang profesional pun boleh pakai, gamers pun boleh pakai sebab spek padu kan. Dan macam masa dekat tengah ni, kalau korang tengok betul-betul kita masih lagi ada logo S. Dan kat sini kita mempunyai 3 tetapan kamera yang diletakkan secara melintang. 1, 2, 3. Yang tengah ni confirm untuk dia punya main camera dah. Belakang ni aku rasa macam plastik. Dia plastik, okey. Sebab bila kena dekat gigi aku dulu, dia tak ada bunyi ketang. Ini adalah plastik. Kenapa ni? Macam cut cost Blackshark. Pada Blackshark 3 dia menggunakan kaca tau. Dia ada gabungan kat sini, ada macam metal sikit, lepas tu sini kaca. Tapi yang ni adalah totally plastik. Okey, aku tak pasti kenapa Blackshark dia macam downgrade sedikit, tapi aku suka dengan belakang ni. Sangat minimalis, cuma corak dia ni lah yang nampak ganas. Ada unsur-unsur gaming tu. Dia tak adalah tu lenyap unsur-unsur gaming tu kan. Okey, so dia punya screen pada Blackshark 4 ni ataupun Blackshark 4 dia menggunakan AMOLED yang size screen dia macam cakap tadi itu 6.67 inci. Lepas tu dia menyokong untuk HDR10+, dan juga dia punya refresh rate pada Blackshark 4 ni 120 Hz. Oh my god, bukan main confident ni lah. Kau cakap, sorry guys, dia sebenarnya 144 Hz. 120 tu adalah dia punya watt charger dia. Aku tak tahu apa yang aku mabuk time ni. Sorry guys Ingat, 144 Hz. Makin lama makin semut. Okay, dan pada Blackshark 3 sebelum ni dia gunakan 90 Hz. So ni dia upgrade, dia tambah lagi untuk 100.
Barulah smartphone ni smartphone gamers kan. Okey, dan kalau kita swipe ke kiri, kita swipe ke kanan, kita akan scroll ke atas untuk 100 Hz ni. Bukan main semut betul. Okey, sekarang ni aku nak cerita sekeliling pada Blackshark 4 ni sebab dia ada button-button pelik sikit. So dekat bahagian bawah ni kita masih lagi ada port audio jack, kita ada USB Type-C yang boleh korang charge 120 watt. Okey, dan lepas tu dekat bahagian sini iaitu kita ada volume rocker, volume down, volume up. Lepas tu kat sini kita ada SIM tray sekali kalau kau nampak ni. Dan dekat bahagian sini kita ada satu lagi speaker grill. Macam-macam pada Blackshark 3 pun dia menggunakan stereo speaker. Pada Blackshark 4 pun of course dia akan dimuatkan dengan stereo speaker juga. Dan juga dekat bahagian sini, alright, kau nampak ni, dekat bahagian sini kita ada side mount fingerprint. Dan dekat sini, ini button ni dia bukan sesaja tau nak bagi sedap pegang ke. Button ni adalah bila kita tekan, nampak tu dia macam dia macam terkeluarkan, orang panggil apa tu kalau dekat PlayStation punya control kita ada R1 dengan R2 kan. So ini dia keluarkan. Kau boleh. Tapi dia ada sound effect bila aku buka Aku rasa motor benda ni bila kita tekan dia akan automatik motor tu tolak. Aku tak rasa motor, dia macam ada mechanical. Tapi macam best jugalah main-main kan. Kalau korang tak ada buat apa-apa, main buka ni. Akan rosak nanti, okay? So itulah special dia button, dua button ni. Kalau kau nak main game, nak menggunakan macam nak control PUBG kan, ini untuk tembak, ini untuk baring, untuk prone. Yang dekat skrin korang tu, memang berapa banyak jari lah korang pakai tu. Okay, so resolution pada Blackshark 4 ni dia hanya sekadar 1080p saja dengan nisbah 29. Dia hampir-hampir nak ke 21.9. Tapi kalau kita tengok dia punya resolution tu adalah 1080p kali 2400 per pixel. Okay, so ini masih lagi 1080p, cuma dia punya nisbah dia tu agak luas sikit lah, iaitu 29. Okay, dan kalau kita playkan video ni untuk skrin AMOLED dan juga menyokong untuk HDR10+, kau boleh tengok ni warna dia. Cantik kan. Untuk skrin AMOLED ni, aku tak tahu nak cakap apa lagi lah. Dia punya kontras, dia punya vivid color, dia punya punchy, highlight, shadow. Lepas tu bila ada HDR ni, dia boleh bermain-main dengan kontras tu lah. Kalau tempat yang gelap, dia akan boom up kan untuk terangkan. So korang boleh tengok dengan lebih detail. Itu yang best lah kalau mana-mana smartphone yang menyokong untuk HDR, High Dynamic Range. Okay, jomlah kita tengok untuk dia punya stereo speaker. Aku terus boost lah untuk 100%. Dia punya speaker memang agak kuat juga untuk stereo speaker ni. Mungkin kalau korang dengar dekat mic ni mungkin agak sedikit pecah lah. Sebab ini audio ni dia terus cap untuk dalam mic ni tau. Tapi kalau korang dengar dekat depan ni, not bad, memang agak kuat dan lantang. Okay, so dekat sini dia punya bass tu ada, memang bass juga, tapi bass dia tu dia tak berapa deep sangat tau. Untuk telinga aku ataupun preference aku, dia macam a bit flat sedikit lah kat sini. Tapi kat sini apa aku nak mention untuk stereo speaker pada Blackshark ni, memang padu. Adakah dia boleh fight dengan ROG phone? Aku rasa ROG phone lagi padu lah dia punya stereo speaker tu. Okay, kita dah dengar dia punya stereo speaker, kita dah tengok dia punya quality screen. Dan aku nak godek-godek sikit dekat sharp space ni. Itu dia punya bunyi tema lah kalau korang masuk dekat sharp space ni kan. On. Dia macam bunyi pistol nak reload tau. Cak kan. Okay, so dekat sini, kalau korang perasan dekat sini, dia punya user interface dia lebih kurang sama je. Cuma kalau kita pergi kat setting sini, dekat Gamer Studio ni, okay, so kat sini korang boleh untuk ada game assistant, ada personalized setting, ada Bluetooth setting. Dekat sini kita ada shortcut setting untuk reject call. Let's say kalau korang tengah main game, ada orang call, itu adalah benda yang paling annoying sekali kan. So kiranya kalau korang menggunakan smartphone ni, kalau boyfriend korang call ke, awet korang call ke, tak adalah dia kacau kita kan. Sibuk kan. Kita tengah main game, sibuk nak call lah time tu. So dekat sini kita ada monitor floating window. Lepas tu kita ada control brightness dalam game. Kita ada game voice optimization. Kita ada Bluetooth self-adaptive stereo. So itu je setting yang ada dalam Shark Space ni. Sebenarnya ada banyak lagi kan, benda-benda yang basic tu, tapi tak nak sebut satu persatu kan. Alright, so dekat sini aku nak tunjuk kat korang dia punya button ni, dia punya pengalaman button bila aku tekan untuk R1 dengan R2 ni, dia sangat-sangat clicky.
Cuma aku tak pasti kalau kita main game kan. Kalau kita main game, kita akan tekan lagi kuat. Yalah, kalau kita tekan lagi kuat tu macam lagi power, aku rasa confirm akan rosak ni. Kalau korang ganas sangat korang tekan ni. Dia juga boleh navigate kat dalam shark space ni. Nampak ni, betul ni. Dia akan navigate kiri, kanan. Dan satu lagi guys, pada setting shark space ni, aku tak jumpa untuk turn on kan dia punya LED pada bahagian S ni. Sebab, kalau kita tengok pada model Blackshark 3, korang nampak kan dia menyala, dia punya S tu kali hijau. Tapi pada Blackshark 4 ni, aku tak jumpa setting untuk turn on kan. Adakah dia ada untuk LED dekat belakang ni? Aku rasa macam tak ada lah. So maksud dia, kalau tak ada, memang betul-betul sempoi betul pada Blackshark 4 ni kan. So memang sesuai lah, digunakan untuk golongan profesional, digunakan untuk golongan gamers. Dia punya design dia ciri-ciri ala gamers, tapi dia masih lagi menggunakan profesional. Lah, mungkin profesional tak suka yang lampu ni macam budak-budak pakai. Dan untuk spek pada Blackshark 4 ni, dia menggunakan Snapdragon 870 yang which is tersangatlah padu. Dia tak adalah sepadu macam 888 ataupun Snapdragon 888. Yang ni dia bawah sikit, tapi dia atas daripada 865 Plus. Dan dia punya RAM macam tadi aku sebut, dia menggunakan 6GB RAM dan juga dia menggunakan 128GB storage dalaman, iaitu jenis UFS. Dan juga dia punya bateri apa yang dia muatkan dalam Blackshark 4 ni hanya sebesar 4500 mAh saja. Aku rasa kira okey tu. Kalau dia buat 6000 ke 5000 lebih ke, smartphone ni akan jadi lebih tebal dan juga besar. Dan macam biasa dia punya charger 120W, 4500 120W. Berapa setengah jam, 15 minit dah penuh. Laju gila tu. Apa yang aku perasan pada Blackshark 3 dengan Blackshark 4 ni, Blackshark 3 dia macam sedikit besar sedikit berbanding dengan Blackshark 4. Dan juga Blackshark 4 agak sedikit ringan kalau kita comparekan dengan Blackshark 3. Oh, kalau korang nak tengok dalam casing ni kan, macam mana kalau kita masukkan dekat dalam casing hard case Blackshark 4 ni. So inilah dia bentuk dia. Bila pakai casing dia macam nampak ganas sikit lah kan. Kalau tak pakai casing tu dia macam simple je, sangat minimalis design untuk Blackshark 4 ni. Okay guys, so aku rasa itu je untuk first impression aku terhadap Blackshark 4. Aku rasa ini adalah salah satu gaming phone yang kemungkinan akan melonjak naik. Sebab kita masih lagi tak tahu harga rasmi untuk Blackshark 4 ni. Sebab kalau dia murah, for sure untuk Blackshark 4 ni akan laris dijual. Alright guys, macam biasa aku akan jumpa korang dalam video yang akan datang. And bye-bye guys. Alhamdulillah, dah habis tengok video kan. Kalau korang nak sambung lagi, ni dua atas ada video lagi. Dan jangan lupa berikan komen anda, like, share, subscribe. Bye-bye.